Tindakan itu adalah reaksi spontan saya ketika itu dan rasanya ia lebih baik daripada melakukan provokasi yang boleh menyebabkan pergaduhan. Itu kata Azham Aizad Hamdan ketika diminta mengulas mengenai tindakannya keluar daripada kenderaan untuk mengutip plastik makanan ringan yang dibuang penumpang kereta di laluan bersebelahan. Menerusi rakaman video dashcam berdurasi 62 saat yang tular di laman sosial, Azham dilihat meletakkan sampah yang dikutip di bahagian pengelap cermin kereta berkenaan. Tindakan lelaki itu mendapat pujian warganet dan rata-ratanya mengutuk perbuatan penumpang kenderaan terbabit. Thank you.